shall we begin? Let's begin. Okay, I'm at my auntie house. This is the JK Shaki fan. Sibuk lah kau. Nanti pasal lagi YouTube gambar dorong ah. This is my auntie just cooking apa tu? Apa? Halua maskat. Very nice. Hmm. That is the veteran photographer. This is a Chinese kid. Always speak Chinese. Ni hao. Hello. Shakina. Abang. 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 Cepat. Kakak cuba pegang dia kakak. Come on. Dia belakang bagi dia. Sayang. Dia tahu kakak takut. Kakak tak payah risau. Dia tak akan bagi kakak tu. Cepat. Hai, merajuk nampak? Merajuklah tu. Masuk YouTube ha, tengok apa JK tu pun sopan santun dengan anak dara. Sopan santun. Aduh. JK with dia fan. JK, then JK. Oh my god, who is that? Ha. Kan dia sayang kakaklah. Kakak boleh kali kalau lambat dia nak main. Aduh. When JK saw a ladies. JK, oh sayang. Ui. Tu dia lagi satu sekarang. Hey, bro. Hey, bro. Enjoy. JK. JK, dia orang curi kau punya anggur. Bagi di sini. Pergi dekat. Eh, kau nak makan? Tak nak. Tapi basuh dulu. Nak basuh dah. Oh, okay. Kita basuh. Macam mana? Kakak dekat sikit, kakak dekat sikit. Dekat dia sikit. Omba JK, mentang-mentang dilayan oleh anak da'a, anak da'a. Bukan main kau ya. Kesian bini jaga anak. Inilah jan... Alah, aku tengah rakam. Poor Shaki, his husband... Pelik kayu tiga. Shaki taking care the baby. JK was entertained by three ladies. He ignore his wife. Kata, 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 kata,
Oi, kau hang nak buat banyak lu pada ni. Kalau masuk YouTube dah tahu apa dapat banyak lebih pada ni. Lu pandai lu nak pilih dengan kakak ni. Kau cakap apa dah bulu? Bulu apa? Ha, mana? Mana ni duk buang sopo, ayo ayo. Yang tu. Yang. Ah. Kan di taping. Ada aku. Dia selalu pergi taping. Excuse me, don't call my kid beruk eh. Tangan sebentar lagi pegang dia. Pegang sini. Ha. Ini mahu.